Bu. Hai, sayang. Ibu, I'm hungry lah. Okay lah, you go and siap. Kita pergi beli makan, eh? Okay. Come by the food car. Okey, adik. Ini semua 12.5. Uncle, boleh tak kalau saya hutang nanti? Kalau ada gaji, nanti saya bayar balik. Boleh tak? Oh, hutang lagi? Okey, next month bayar. Okey, Uncle. Thank you, thank you. Thank you so much, Uncle. Sorry, ya. Nanti ada gaji, baru ibu beli makan lebih sikit, okey? Saya sudah siapkan sepatutnya. Tak baik, saya, Mak. Boleh ke mana? Boleh? Tak ada duit lagi, Mak. Tapi lah. Janganlah. Bi tak bayar-bayar. Anak tak pergi sekolah semua. Tak apa. Tapi kita ni boleh makan semua ni apa? Tak boleh. Tak boleh. Tak boleh. Mak sakit lah. Hello? Assalamualaikum. Oh, Waalaikumsalam. Mak ni. Mak. Ina tengah kerja, eh? Saya nak lagi kerja ni. Mak, bulan ni ada check up lah. Ina boleh kasih Mak duit sikit. Okeylah. Nanti Ina cuba dapatkan, eh? Okey, Ina. Okey, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salina, mari kita bercakap di dalam. Puan Salina, dari apa yang Puan Salina ceritakan tadi, saya lihat ada masalah kewangan dan masalah rumah tangga lah. Jadi kita di Jamia kita akan berusaha untuk bantu Puan Salina dalam apa cara yang mampulah. Oleh kerana Allah SWT sayangkan kita, Allah bagi kita sikit ujian agar kita sentiasa ingat kepada beliau. Ya? Kebetulan kita pun di sini ada menyiapkan dan memberikan bantuan makanan kepada golongan-golongan yang memerlukan dengan sokongan daripada masyarakat kita sendiri. Ya? Jadi insyaAllah kita akan agihkan dan akan berikan kepada puan sedikitlah keperluan makanan seharian yang mudah-mudahan dia dapat meringankan beban puan dalam kehidupan seharian.